Ha, sebelum video dimulakan, jangan lupa tekan butang subscribe. Percuma je, geng. Apek, ready? Jue, pastikan kita tolong di rozok hari ini. Bek, pakai M4 dah. Jue, lu isi penuh. Kita berperang habis-habis hari ini. Biar makan chicken dinner. Okay, ready? 3, 2, 1, go! Go! Hantar adik ke tuition! Aduh! Tak boleh pergi dengan lain ke tuition tu? Grab ada! Abang baru nak feel pakcik ni. Oh, ayak kabah. Oh, sikit-sikit ayak kabah. Dah mari-mari lah. Bos. Aduh, siapa aku ayah ini datang ke sini. Boleh kerek lah, nak mula masuk. Ya. Tak apa, ayak kabah. Ya, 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 ya. Amalina, oh Amalina, oh Amalina, oh Amalina. No talk, no talk. Oh, kecil masalah. Fui, fui. Okay, okay. Hari ni, I tak sikit. I tak signifikan dengan kau gapo. Cuma, I nak ayak. You ni umpama matahari. I ni umpama ice cream. Bila you senyum, I puja. Hai! Ah!
pergi mana? Oh, nak balik? Oh, balik. Gini aku. Luar tu jerebu. Jadi, cikgu sempat kemas. Eh, apa? Sebabnya, saya nak cikgu hidup selama-lamanya dengan saya. Ya balik dah buat dah ni. Alah, nyata ke? Adik, habis nak tanya adik. Cikgu ni bakal guna kau muka you eh? Papa? Sebab habis tengok manis ya muka cikgu ni. Seperti mati lampu ya sayang. Seperti mati lampu. Cintaku tanpamu. Bagai malam tiada. Saya balik. Saya balik sangat. Dek. Boleh dah ada update adik ipar.